Bab ma yaqulu idza dakhala masjid wa idza kharaja. Ni adab eh, adab dengan masjid. Bab apa yang dikatakan dia itu seorang tu katakan ketika masuk masjid dan ketika keluar. Itu daripada masjid. Apa patut dicakap ketika masuk masjid atau keluar masjid. Dan ini ini doa ni ataupun apa yang kita baca ni dia masuk kepada masjid yang ada lima waktu azan. Kalau tak ada lima waktu maka tak dikira sebagai masjid yang serupa. Tak berkenaan ikhtikaf e dan sebagainya Dia hanya pada masjid yang ada padanya azan lima waktu Bahkan dalam bahasa Arab tadi Kita tak ada surau tadi Surau-surau yang orang kita kata macam surau Yang azan lima waktu itu masjid Kalau surau tadi Dia buat Jumaat dia panggil jamek Jamek Itu kan tengah-tengah masjid jamek kan Masjid jamek Masjid-masjid eh, jamek Masjid, masjid jamek masjid itu maksudnya masjid Jumaat Masjid yang dilakukan pada Jumaat, jamek dia panggil. Yang tak buat Jumaat, dia panggil masjid saja. So basically, istilah ni kena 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 define sebab banyak orang di kalangan kita ni, kadang layanan dia kepada, pada apa, surau tempat dia tinggal tu, dia kata ini surau bukan masjid. Hatta kes gap di antara lelaki perempuan, masalah apa penghadang yang menghalang daripada uh, solat sebagainya. Semua dia kata kalau masjid boleh, Masjid boleh Bukan masjid tak boleh Sebab diorang, orang jadi masalah Buntu Kes ni saya perhatikan banyak jadi kes uh, Apa pihak-pihak masjid ni Kayak AJK-JK ni uh, Dia kata ini tak boleh lah Kadang kita nak solat Tiba-tiba sibuk, sibuk kat pintu lah So kata kena ada apa? Angin bercantum Antara dua kawasan tadi Kalau awak pergi kat Jepun Ustaz kita sekarang kat sana kan uh, Dia punya masjid tu bertingkat Seorang <laughs> so, imam duduk tingkat atas kan Tingkat bawah ada makmum Sekarang ada makmum ikut tingkat-tingkat. Sebenarnya tak ada masalah. Dia, asalkan kita tahu imam buat apa. Depan kita sungai pun di seberang sungai. Asal kita tahu dia buat apa, kita harus ikut imam. Tak sahabat, sahabat dahulu solat dengan nabi. Nabi bukan dalam masjid. Nabi dekat luar masjid, dalam rumah baginda. Diorang nampak bayang-bayang nabi je. Diorang ikut solat dalam masjid. Nabi dalam rumah, diorang dalam masjid. So di opposite kan kan? Diorang nabi dalam masjid, diorang kat luar pun jadi juga sebenarnya. Itu basic yang kadang, kadang banyak orang tak faham. So kalau dia kata masalah asal, yang kadang, kadang orang bincangkan berkenaan dengan apa terputus soft dan sebagainya, semuanya banyak yang tidak belajar betul. So balik pada asal sebenarnya tajuk masjid ni, kalau azan di muat tu, itu masjid. Kalau bukan, ha, tak ada dan dia kata surau macam kat pasar raya. Dia datang saya sekala, sekala je kan, ada orang datang, ada time uh, subuh tak ada orang. Subuh tak ada orang. Kadang, -kadang isyak pun tak ada orang. Dan, tak ada azan, tak assign uh, imam lima waktu sebagainya maka dia dikira sebagai hanya musalla biasa sahaja. Nah, bukannya sebagai masjid. So, jadi di situ tajuk adab masjid ni jadi ke tidak? Ah, ha, itu tadi dia. Okey. Ketika cuti, ya. Yeah. Ketika dia ada ada orang kira masjidlah ketika tak ada digunakan maka tak adahlah masa dia ni, macam sekolah-sekolah asrama bila ada, dia ada masjid sekolah tadi atau macam pusat latihan dusun tua time ada orang ada time tak ada orang macam apa macam kita pergi politeknik yang dekat perlis tu kan ha, dia tak dia dia, dia dia panggil pusat Islam ketika pelajar ada, ada lah kalau pelajar tak ada kosong kan balik semua tak ada orang tak ada selalunya waktu ha, jadi ketika ada tadi dikira tempat tu Aa, mereka berkumpul tu adalah masjid. So, so jadi benda ni mesejkan masalah kelebihan masjid. Masjid yang padanya dilaksanakan solat ilmu waktu. Ha. Mana ni? Tak. Ni tak masuk. Pasal kita subuh awak tak ada. Ha, kalau awak azan subuh, okey. eh, <laughs> jenuh pula air daripada sana datang sini eh azan. Ha asyraklah. Asyraklah kena bagi azan. Ha dia azan lima waktu okey. Okey. Jadi jadi bab ma yaqul idza dakhala wa idza kharaja bab apa dikatakan bila masuk masjid dan apabila dia keluar. Wahid wa sab'in wa salat mi'ah 371 riwayat Muslim salasa asyara wa sab'mi'ah 713 an Abi Humaidin au an Abi Usaidin daripada Abu Humaid atau Abi atau, ataupun daripada Abi Usaid. Ni Syak Perawi. Dan Syak Perawi bila dia kata dia dia was-was uh, tentang sahabat mana yang riwayat. Ia tidak memberi kesan. Sebab semua sahabat adalah Modul, Semua sahabat adalah dipercayai. So kalau dia was-was Abu Hurairah ke uh, apa uh, Abu Sa'id Al-Khudri. Which one tak ada masalah. Macam juga keadaan bila perawi itu yang was-was. Tak tahu mana satu. Okay. Yang pentingnya bila nama sahabat tadi ada dan Ha, dia jalan. Okay. Kala, boleh berkata. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak Rasulullah SAW. Iza dakala ahadukumul masjidah. Bila masuk seorang kamu dalam masjid. Bila masuk seorang kamu dalam masjid. Fali Maka hendak dia berkata. Allahumma li abwa barahmatika. Ya Allah bukakanlah untukku. Pintu-pintu rahmatmu. Wa iza kharaja. Dan bila dia keluar. Faliakul maka dia berkata Allah ma ini asalu kami fadlika ya Allah sungguh aku mohon pada engkau dari kelebihan kau aku mohon kepada mu daripada kelebihan mu okay kenapa doa tadi beza masuk dalam masjid kita sebut rahmat minta rahmat pintu rahmat sedangkan bila kita keluar kita minta kelebihan apa maksud dengan rahmat apa maksud kelebihan bila sebut dengan rahmat ni dia adalah meliputi keampunan hidayah Yeah, apa, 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 kelemutan hati untuk ber, ber, beribadat kerajinan jiwa untuk menjauhi perkara-perkara yang haram itu rahmat Allah Ta'ala mana Allah Ta'ala jadikan kita untuk mengikuti perintahnya dan jadi seorang hamba yang bertakwa itu adalah rahmat Allah Ta'ala Allah Ta'ala sebutkan berkenaan rahmat dia hatta Nabi SAW dahulu berlembut Ya yeah, dengan dengan para sahabat fabi marhamatillah lintalahum dengan sebab rahmat Allah Ta'ala Engkau berlembut dengan mereka Engkau berlembut dengan mereka Kerana rahmat Allah Ta'ala Maka kamu berlembut dengan mereka Kemudian Jadi rahmat tadi Macam saya katakan Benda yang Allah Ta'ala akan jadikan kita Mengikuti kepada kebaikan Itu rahmat Ada pun kelebihan Kalau kita lihat dalam Al-Quran Al karim Dalam hadis Nabi banyak juga datang Dia bermaksud dengan kebaikan duniawi Atau rezeki contoh macam dalam surah uh, Al-Jumaah ayat uh, dua ayat terakhir. Kalau tanya tengah apa? Ya ayyuhallazina amanu hai orang beriman idza dia lis salati yaumil fas'au ila dzikrillah wa darul bai'. Hai orang beriman bila dipanggil untuk uh, datang kepada uh, hadis uh, solat Jumaat fas'au ila dzikrillah maka bersegeralah kamu kepada ingat Allah Taala wa darul Tinggalkan jual beli. Kemudian faiza qudiyatis salah bila selesai solat fantashiru fil ardi wa bataru min fablillah. Bila selesai solat maka bertibaran kamu di muka bumi dan cari dari kelebihan Allah Taala. Lain itu kalau kita lihat contoh macam ayat tentang kita disuruh mengahwinkan orang-orang yang bujang di kalangan kita dan juga hamba-hamba uh, yang beriman. Dalam surah An-Nur. Um iyakun fuqaraha Uh, surah An-Nur ayat yang ke 32. 32. Orang ini kan wa ankihul ayyam minkum dan nikahkanlah orang-orang yang bujang di kalangan kamu. Wa salihin min ibadikum wa imaikum dan golongan yang soleh di kalangan hamba-hamba lelaki kamu, hamba perempuan kamu. Ini antara ayat yang menunjukkan bahawa hamba-hamba milikan yang dimiliki oleh seorang dalam Islam seperti anak dia sendiri. Bahkan kalau tu nak kahwin, dia kena kahwinkan, carikan pasangan untuk hamba dia berkahwin. Yang soleh kahwin kan. Kita tak kata in yakunu fuqara. Kalau mereka ni fakir. Yughniyahumullah min fadlihi, Allah Taala akan kayakan mereka daripada fadlihi kelebihannya. Okey, itu menunjuk pada masalah rezeki dan kebaikan duniawi. Kalau kita keluar dari masjid untuk hidup apa di dunia ini mencari kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala. Lain itu juga macam juga ayat uh, Surah taubah Surah taubah uh, berkenaan larangan orang-orang musyrik masuk ke Masjidil Haram. Ah uh, uh, dan surah taubah ayat yang ke 28 28. Apa yang dia cakap? Ya ayyuhallazina amanu 28 eh. Apa yang dia cakap? Ya ayyuhallazina amanu, orang beriman innamal musyriku wan najasu orang yang menyekutukan kepada Allah Taala adalah najis bukan badan dia tapi apa eh, iktikad ataupun kepercayaan dia okey maka Allah, Allah kata <coughs> fala yakhrabul masil haram ba'da amim hada jangan mereka dekati masil haram sesudah tahun mereka ini after this year jangan duduk dekat dah memang memang uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam Mekah tahun ke-8 tahun ke-9 Abu Bakar bawa orang haji tahun ke-10 atau uh, ke-9 tu Nabi pesan kepada Abu Bakar untuk ijtihakan Lepas tahun ni, siapa yang tidak Islam Jangan masuk dah Dia boleh berada pada tempat lain, tidak pada tanah haram Tidak pada masjid haram Tak boleh masuk dah Maka start daripada tahun tersebut Daripada tahun ke-9 hijrah tu Turun ayat 28 ni Maka mereka tak boleh masuk Sampailah hari ni Kalau orang tipu, tajuk lain Ni kadang, kadang ada orang kita buat cerita Kata dalam astika, orang tu masuk tanah haram Tiba-tiba hilang Kita macam, ya benar Okay, lepas tu bila zaman zaman sekarang kan ada yang influencer-influencer yang bukan Islam datang aku masuk, aku buat tangkap gambar. Benda tu atas atas tindakan kerajaan. Kalau kerajaan kena jaga lah maksud dia. Dua orang tak boleh masuk dah. Lepas tu orang tak kata lepas dia pada kata mereka adalah najis kotor. Maka jangan mereka dekati masjid haram sesudah tahun mereka ini. Dua orang kata apa? Wa in khiftum a'ilatan. Kalau kau bimbang akan kefakiran atau kemiskinan sebab lau golongan ni datang bawa dagangan, trading. Bawa modal, bawa barang dari luar untuk kita berniaga. Mereka kata ma'alatan, fasal fa yughnikumullah min fadlihi Allah akan Allah kayakan kamu dari kelebihannya jika dia nak. Jadi fadl tadi balik kepada harta duniawi, kesenangan duniawi. Itu jadi bila bila kita masuk masjid, kita disuruh minta rahmat Allah Ta'ala. Suruh Allah Ta'ala buka pada kita pintu, rah pintu rahmatnya. Tapi bila kita keluar masjid, ini realistik. Ini adalah sangat realistik dalam kehidupan. Kita ada kata orang tu, awak nak sekian, nak doa je. Mana kita bila keluar, kita nak kan rezeki. Hidup. Maksudnya disuruh kita hidup dengan realistik. Bukannya hidup dengan angan-angan. Allah Ta'ala suruh Nabi tunjuk pada kita kat sini. Keluar daripada masjid, minta rezeki yang Allah Ta'ala dah sediakan. Ketika dalam masjid kita minta rahmat. Yang keluar tadi bukan salah kita minta rahmat tapi sebenarnya di luar tadi realistik. Awak nak hidup kan, nak menyara keluarga, nak bayar hutang, nak sekian sebagainya perlukan kepada kelebihan Allah Taala buka kepada kita. Jadi dengan itu memang kita nampak Islam ni tak pernah apa membelakangkan tentang realiti hidup. Bila awak keluar dari masjid awak perlukan apa? Perlukan harta untuk hidup. Jadi Allah Taala suruh kita minta pada dia minta daripada kelebihan Allah Subhanahu wa taala. Mesti kata fadl, tadi lebih dalam Quran Karim masuk kepada tajuk masalah rezeki-rezeki duniawi, advantages yang Allah Taala buka bagi kita. Ya, kesenangan duniawi. Adapun rahmat dia adalah taufik Allah Taala untuk kita kenal kebenaran, ikut kebenaran, hati kita lembut, tinggalkan maksiat. Semua tu rahmat Allah Taala. Kita takkan boleh buat kebajikan dan kebaikan kecuali dengan rahmat Allah. Itu sudut yang pertama yang kena faham. Okay?